Dapur Mok Kita angkat kembali makanan tradisi negeri. Opok-opok keang, Cik Abbas demam, lempeng anak kang, urat jati, puli ubi kayu, tepung pasung, gepuk kacang, nisan nyor dan lokli antara sebahagian daripada 60 jenis makanan tradisi Terengganu yang menjadi tarikan pada pameran Dapur Mok Kita, anjuran Lembaga Muzium Negeri Terengganu. Pameran bermula 16 Oktober sehingga 31 Mac 2024 yang berlangsung di Kompleks Muzium Negeri ini bertujuan menonjolkan kembali keunikan, kehebatan seni dan budaya makanan tradisi negeri. Tema Dapur Mok Kita dipilih sebagai mengimbau kenangan air tangan orang lama dalam penyediaan makanan dan kuih-muih tradisi yang kini sukar ditemui, dan pihak muzium mengambil inisiatif menonjolkan dalam bentuk fake food pada pameran tersebut. Timbalan Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Negeri, Sulaiman Sulong berkata, selain mendedahkan pengunjung mengenai kepelbagaian jenis makanan tradisional Terengganu, pameran tersebut membuka peluang kepada mereka untuk menimba ilmu. Bukan sahaja di kalangan anak-anak generasi baru, kita hak generasi lama pun kalau tidak di publish ataupun tidak diadakan program-program yang seumpama ini, kadang-kadang pada kuih-kuih tertentu yang mungkin kita dah ingat dan tidak mengetahui. Dan ini satu perkara yang saya rasa cukup menarik, bukan sahaja untuk kita mengangkat makanan tradisi lama, tapi sebenarnya untuk mengangkat keistimewaan yang ada di Terengganu, yang sehingga akhirnya kita mengharapkan supaya melahirkan satu sikap ataupun sifat rasa jati diri yang tinggi kerana mempunyai keistimewaan-keistimewaan dari sudut makanannya, dari sudut warisan budayanya, dari sudut pakaiannya dan seumpamanya. Jadi saya dengan ini saya ucap banyak-banyak terima kasihlah kepada Lembaga Muzium Terengganu sebab mengambil pendekatan proaktif untuk memastikan perkara warisan ini dapat terus dihayati oleh generasi sekarang dan insya-Allah untuk generasi yang akan datang. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan majlis perasmian pameran Dapur Mok Kita dan seminar kearifan tempatan Gastronomi Alam Melayu 2023 di Dewan Mandalika Kompleks Muzium Negeri Terengganu.